Jadi hasil daripada pemeriksaan awal terhadap kereta tersebut, pihak kami telah menjumpai 3 helai sarung muka iaitu ski mask, 3 bilah parang, 2 pucuk pistol, 2 pasang sarung tangan dan motorcar jenis Volkswagen Polo warna merah, nombor pendaftaran WVV6188. Yang apabila kita semak dengan apa ni rekod kita, dapati ini merupakan kenderaan palsu. Dan nombor asalnya adalah WB1906M. Kereta ini merupakan kereta yang telah disamun bersabit dengan rawang report. Sebelum ni kita telah menerima apa ni laporan berhubung dengan samun kereta. Jadi untuk makluman semua juga, kereta ini juga terlibat dalam kes samun di Taman Green Park, rawang pada 5/8. Jadi ini merupakan kejayaan dari pihak kami, dan pihak kami masih lagi menjalankan siasatan di tempat kejadian, dan perkembangan-perkembangan lanjut akan dimaklumkan kemudian.